Tadam. Kita pantai kan. It's alles good. Mama is here. Hey, Fayyad. Yeah. Aber Achtung, das ist nicht das Kalle. Sebelah tau. Cocok, cocok.
Gak ada apa-apa. Iya. Hai papa. Iya. Papa. Papa. Mana papa kali ya? Papa, dadah papa. Papa. Ih, papa. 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 Halo ya. Halo ya. Halo ya. Hmm? Dah kali ya. Halo ya. Wow. Papa. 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 Boah, hier ist auch coole Bilder. Dadah. Iya. Halo ya. Dadah. Halo ya. Halo ya. Halo ya, dadah. Dadah. Hey. Cari lagi, cari lagi. Dah. Itu. Mana? Iya. Yuk. Mana baby? Terima kasih.